Okay, saya dah record. Alright, so this is the learning outcome for the third subtopic, thin film interference. So, alright. So, interference in thin film. So, interference effect are commonly observed in thin film. So, example are soap bubble on water oil or oil on water. So, yang ni lah kalau awak nampak eh. Contoh-contoh interference. Awak pernah tengok tak? Ada macam belon yang awak masukkan dekat dalam sabun tu kan, yang awak tiup tu ada belon dia. So awak nampak macam ada warna-warna minyak-minyak tu. So ini kita panggil sebagai interference. So the interference is due to the interaction of the wave reflected from both surface of the film. Alright, ini berlaku apabila adanya reflected of wave. So kalau kita tengok sini, contoh situasi dia, kalau kita ada contoh kita ambil udara, kita ada minyak dan kita ada air. So selalunya minyak berada di atas air kan. Jadi kita ada udara. Kalau kita letak, kalau kita tengok, kita ada wave. Wave ni akan, bila dia masuk kepada minyak, part of wave akan pergi reflect, part of it akan reflect. Sama juga bila daripada sabun ni dia akan masuk, part of it akan reflected and part of it akan reflect. Jadi hasil daripada yang ni, okay, kat dua wave satu dan wave dua yang reflect ni, kita panggil sebagai interference. So two factor influence in film interference, which is one is possible phase reversal on reflection, and another one is difference in travel distance. So the effective path difference kita panggil sebagai delta L. Kita denote dia sebagai delta L, which is path difference, which is net phase change on reflection. Apa kita panggil sebagai apa perbezaan dalam perbezaan phase dalam kes pantulan lah on reflection. Alright, contoh dia, dia kalau kita tengok ni, kita ada situasi satu dan situasi kedua. Okay, sebelum ni kita dah belajar apa itu in phase, apa itu out of phase, betul tak? Dan apa itu in phase dan out of phase. Jadi kalau kat sini, apa yang berlaku bila light masuk the pantul, was incident on the material that have high refractive index than the material one. Contoh ni objek satu, objek dua, objek material one, satu, material dua, material ketiga. Okay, material satu refractive index dia satu. Material kedua refracting index dia lebih daripada satu. Apa yang berlaku bila dia masuk, bila dia light ni masuk travel, okay, alright, dia jumpa yang material kedua, part of light akan reflect. Okay, bila dia reflect, dia berubah sebanyak 180 darjah. Okay, reflect 180 darjah ni macam mana? Okay, macam ni. Maknanya kalaulah yang ini incident, dia macam ni. Dia incident naik 100, okay, sini dia pergi. Bila dia pergi ke, dia patah balik 180 darjah, bermaksud dia macam ni. Dia terbalik. Okey. Dia pergi, dia orang kata apa? Dia out of phase, bermaksud bukan out of phase, 180 phase change. Bermaksud apa? Sebab dia terbalik. Dia rotate sebanyak 180 darjah. Okey, 180 phase change. Okey. So, bila light daripada yang dalam filem ni, okay, dalam material of index of material 2, okay, dia pergi ke material yang rendah, refractive index dia lagi rendah. Maknanya N3 mempunyai refractive index yang lebih rendah daripada N2. Okay, yang sini pula N2 mempunyai refractive index yang lebih besar daripada N1. Maknanya rendah, tinggi, rendah. Boleh faham? Bila daripada tinggi ke rendah, apa yang berlaku? Bila ada pantul, okay, there is no phase change. Maknanya tidak ada fasa phase yang berubah. Bermaksud, kalaulah dia masuk macam ni, naik atas macam ni, phase, dia keluar pun macam ni. Tidak ada fasa yang berubah. Okay, this is 180 phase change. This is no phase change. Okay, alright. Okay, ini case yang maknanya daripada rendah, tinggi, rendah.
apa yang berlaku kalau kita pergi kepada kes disin material 1, 2, 3, rendah, tinggi dan lebih tinggi. Bermaksud N1 lebih kecil daripada N2. N2 lebih kecil daripada N3. N3 lebih besar daripada N2. Jadi kalau daripada apabila light travel daripada yang rendah pergi ke tinggi, akan ada 180 phase change. Alright. Sama juga daripada meter kedua, dia pergi kepada silicon. Maknanya ke lebih tinggi juga, dia akan ada 180 phase change. So bermaksudnya, kalau light travel from refractive index yang rendah ke refractive index yang tinggi, akan ada 180 phase change. Jadi kalau daripada refractive index yang tinggi pergi ke refractive index yang rendah, no phase change. Alright, tidak ada fasa yang berubah. Okay, so there's no phase change when the wave is reflected from a medium of high refractive index to a medium of low refractive index. Bermaksud tidak ada phase change, maknanya no phase change apabila satu objek light travel daripada medium yang tinggi ke medium yang refractive index dia yang rendah. Bila dia mana analogous to a path in the same reflection reflecting from a free spot. Contohnya ini analogi untuk menyatakan bahawa tidak ada perubahan phase. Ini yang kita cerita tadi. Maknanya kalau dia incident dia macam ni wave, dia reflected wave pun macam ni juga. Maksudnya tidak ada perubahan phase. Kat sini sama. Okay, tidak ada perubahan. So, an electromagnetic wave undergo a phase change of 180 degree ataupun pi rad when a wave is reflected from a medium of low refractive index to a medium of high refractive index. Jadi ada 180 degree phase change apabila light travel daripada refractive index yang tinggi yang rendah ke refracting index yang ke yang tinggi. Jadi analogi dia kita boleh cerita macam ni. Bila insiden 180 naik ke atas, okay, bila reflect dia terbalik. Sebab apa? Dia berputar. Sebanyak dia rotate sebanyak 180 darjah. So ini kita panggil sebagai 180 phase degree phase change. Alright, okay, clear. So interference in thin film. So ray one undergo a phase change of 180 degree ataupun kita panggil sebagai pi rad with respect to the incident ray. So kat sini, so ray 1. Ni ray 1. Okay, ray 1 ni dia reflect, dia mengalami 180 change phase change. Alright. So, sebab apa? Sebab daripada medium yang N1 lebih kecil daripada N2. Sebab light travel daripada medium yang kurang tumpat ke yang lebih tumpat. Okay. So ray 2 which is reflected from the lower surface undergo no phase change with respect to the incident wave. So bila tu yang light daripada yang daripada air dia masuk ke dalam medium yang film index ni, medium kedua, and sebabkan yang medium ketiga adalah air juga yang kurang tempat, dia akan part of it akan reflect and part of it akan reflect. So yang reflect tidak ada phase change. Sebab apa? Sebab N yang kedua lebih besar daripada N yang ketiga. Sebab light travel daripada high refractive index kepada low refractive index, tidak ada perubahan fasa. So jadi ray to also travel an additional distance of 2NT before the wave recombine. Okay, jadi kalau kita tengok sini, dia juga bergerak sebanyak 2NT. Maknanya sejauh 2NT. Okay, before dia bergabung dengan wave yang pertama. Jadi kalau kita nak kira what is the change in length, delta L. Delta L adalah sama dengan 2NT campur half lambda. Sebab apa campur dengan half lambda? Okay, kita cerita tadi delta L ni adalah sama dengan, sebab light ni, light satu dia patah balik, light kedua ni dia dah travel sebanyak 2NT. Maksudnya 2NT kemudian disebabkan ada phase 180 phase change dan ni no phase change, kan? Betul. Bermaksud perbezaan satu dengan kedua ni berapa banyak?
sebanyak perbezaan dia, difference dia adalah sebanyak 180 degree. Which is 180 degree adalah sama dengan half lambda. So that's why lah campur dengan half lambda. Okay, ini macam mana equation dia boleh terbentuk. Jadi ini saya nak cerita je. Saya nak cerita macam mana equation ni boleh terbentuk. Okay. Tapi setakat kat awak ni cukup awak, kalau awak ni awak boleh hafal je lah. Awak boleh ingat saja yang ni apa dia. Okay, tapi setakat kat sini saya tak nak awak hafal je. Saya nak awak faham macam mana equation ni boleh terbentuk. So total path difference untuk satu case yang light travel daripada N1 yang rendah, kepada N2 yang tinggi, dan ketiga N3 yang rendah. Okay, ini situasi dia. Okay. Jadi apa yang berlaku? Total L adalah sama dengan 2NT campur half lambda. So for constructive interference, kita dah bincang constructive interference dalam minggu lepas kan, which is delta L sama dengan M lambda. Untuk constructive interference, delta L sama dengan M lambda, ataupun delta L sama dengan phi, sama dengan phi. Okay, the phase change. Okay, sama dengan M lambda. Jadi kat sini M lambda is equal to 2NT campur half lambda. Jadi 2NT sama dengan M lambda tolak dengan half lambda. So jadilah M tolak half multiply by lambda. So untuk constructive interference, okay, untuk constructive interference, jadi dekat sini untuk constructive interference, okay, dekat sini constructive interference 2NT is equal to M minus half lambda. Jadi untuk destructive interference, delta L is given by M plus half lambda. Sebab apa? Sebab dalam destructive interference, kita kata out of phase. Out of phase adalah sama dengan 3 per 2 lambda. Kan? 1 per 2 lambda. 3 per 2 lambda. 5 per 2 lambda. 7 per 2 lambda. Kan? Ini untuk out of phase. Okay, destructive interference. Kita baca yang kita, kalau kita tengok yang lepas, yang berkaitan dekat dark, yang dekat yang double seat tu, yang bahagian dark. Dark punya fringe berlaku apabila lambda sama dengan 3 per 2 lambda, 5 per 2 lambda, 7 per 2 lambda kan. So constructive adalah sama dengan lambda, 2 lambda, 3 lambda kan, 4 lambda, 5 lambda and so on. Okay. So bila for destructive, delta L sama dengan M plus half lambda. Jadi kita masukkan dalam sini M plus half lambda is equal to, masukkan dalam equation yang atas ni, is equal to 2NT plus half lambda. Jadi kita akan dapat M lambda campur half lambda sama dengan 2NT plus half lambda. Jadi half lambda perlu potong, 2NT is equal to M lambda. Alright, kat sini. Alright, half lambda doktor. Okay, half lambda. Half lambda, okay. Half lambda ada. Okay. Okay, lambda. Saya terlupa. M sama dengan 1. Okay. Alright. Okay, kat sini. Okay, clear? So, kat sini, dia ada. Jadi, kat sini kita boleh tentukan. Dia punya. Contohnya, let's say kita ada satu. Kita nak tentukan. Kita ada satu thin film. Okay, thin film. Daripada thin film tu, kita nak tentukan berapa thickness thin film tu. Kan, kita boleh, kita tak ada alat. Contohnya awak ada satu minyak, layer minyak, okay, ataupun awak ada kita ada satu layer minyak atas air. Kita nak kira berapa thickness layer minyak tersebut. Kita tak ada alat, kita tak ada kita akan nak guna pembaris kita. Pembaris kita pun setakat yang kita ada dalam paling kecil milimeter kan. So akan kita nak pakai vernier caliper, akan kita nak pakai tolok skru mikrometer. Micrometer gauge kan. Macam mana kita kira? Okay. So dengan cara lain adalah kita menggunakan konsep optik. Jadi dalam dunia, bukan boleh kata dalam dunia lah. Okay, dalam sains lah. Dalam sains, optik is one of the an accurate method to determine something. So that's why lah banyak perkara-perkara yang wujud. Contohnya fiber optik. Okay. Banyak berkaitan dengan kalau kita nak kira thickness of something, ada kita panggil sebagai profilometer. Okay, alat menggunakan alat dipanggil sebagai profilometer. Jadi dengan optik jugalah kita boleh tengok jarak size apa
kita boleh tengok bulan yang berada di jauh, jarak jauh, yang berada jauh daripada bumi kan. So daripada sejauh-jauhnya sampai yang sedekat-dekatnya, daripada yang besar sampai yang kecil. Okay, so denganlah, dengan apa, dengan knowledge science tu dalam optik boleh membantu kita untuk kita menentukan sesuatu dengan lebih accurate. Okay, alright. So itu untuk dekat berkaitan dengan case yang mana light travel daripada n yang lebih kecil kepada n yang lebih besar kepada n yang lebih kecil. Okay, apa yang berlaku kalau objek bergerak daripada n yang lebih kecil kepada n yang sederhana dan kepada n yang lebih besar. Maknanya besar, kecil, besar, lebih besar. Betul tak? Okay, kat sini. Jadi bila sama juga light daripada yang pertama, okay, dia masuk kepada yang lebih besar kan? Refraktif lebih besar. Apa yang berlaku? Dia patah balik, dia pantul, ada 180 degree phase change. Jadi light yang pertama, light tadi akan refract and masuk kepada medium yang ketiga. Bila masuk medium ketiga, yang lebih besar dia akan reflect balik, dia akan pantul. Dia akan pantul. Bila pantul, sebabkan dia masuk ke medium yang lebih besar, refractive index, dia akan ada phase angle berubah sebanyak 180 darjah. Okay. Jadi kalau kita nak kira total path difference delta L ada sama dengan, disebabkan light ini bergerak ada terlebih sebanyak 2NT, is equal to 2NT. Okay. Dan kita tengok 180 tolak 180. Bermaksud 360 kan? Maksud kosong. Betul? Kosong. So tidak ada phase angle. So adalah sama dengan 0. Okay? So that's why je. Untuk yang case refracting dia rendah, tinggi dan lebih tinggi, dia jadi 2NT saja. Okay? So dalam kita dah belajar untuk refractive interference, delta L sama dengan M lambda. Jadi M lambda sama dengan 2NT. Kita masuk dalam equation ni. Kita masukkan equation delta L ikut M lambda sama dengan 2NT. Dapatlah untuk constructive interference, 2NT sama dengan M lambda. Bagaimana pula dengan konsep destructive interference? Destructive interference, okay, delta L sama dengan M plus half lambda. Jadi M lambda campur half lambda is equal to 2NT. Jadi 2NT sama dengan, okay, 2NT sama dengan M plus half lambda. Alright. So jadi ini kalau kita ada case yang mana kita nak kira berapa thickness satu layer ni. Contohnya awak ada meja kan. Meja awak, bukan meja, setakat meja saya nak panggil tempat lain. Contoh cat. Okay, awak ada satu dinding. Dinding awak cat dengan katakan nipon. Okay, nipon cat. Alright. Kemudian awak kira berapa thickness yang awak cat tu. Berapa thickness cat kat dinding awak tu. Jadi dengan menggunakan konsep optik ni, kita boleh kira berapakah thickness of cat yang berlaku dekat dinding tersebut. Faham tak? Jadi ibarat ini dinding rumah, ini cat, ini adalah udara. So kalau kita letak light, sebab apa? Sebab dinding lagi tinggi kan, lagi pada cat, kemudian udara. So kita gunakan konsep ni. Boleh faham tak? So kita boleh kira berapakah thickness cat kita tersebut, cat kita. Jadi konsep-konsep ni jugalah boleh digunakan. Contohnya dia, kita nak tengok satu kapal, okay? Kapal dekat laut. Adakah kapal ni kita perlu cat? Okay? Dengan cara dekat konsep ni lah, kita pakai optik. Oh, kapal ni rasanya sebab bila dah banyak sangat berlayar, dah kena dengan air, jadi cat dia pun, dia punya coating pun dah makin pudar. Okay, adakah dah sampai waktu untuk kita cat dia? So, ataupun sama juga dengan kenderaan, kan? Kenderaan kereta kita. So, kita tengok kereta kita pudar kan? So kita tak tahu berapa thickness kereta kita, cat dekat kereta kita. So mungkin kita boleh tengok. So kalau mungkin dah sampai thickness sekian, okay, kita boleh cat. Ataupun kita nak tengok evenness kepada dia punya orang kata apa? Dia punya orang kata apa? Evenness maknanya rata ke tak rata awak cat kan dekat satu permukaan. So dengan konsep ni lah kan, katakan kita ada satu luas dia ni besar ni, kita nak tengok rata tak kita buat thickness yang kita bagi tu rata ke tak. So kita boleh gunakan optik ni untuk kira thickness dia. Boleh faham tak? Ini antara application lah. Okay, so selain daripada tu, total wedge so dalam kes ni kita adalah, kita nak kena, kita gunakan selain daripada, okay, tadi ialah konsep
Now kita apply concept of interference ni tadi dalam konsep air wedge. Air wedge ni adalah contohnya kita ada gelas dan kita ada udara kat tengah-tengah ni. Kita letak satu thickness ball ataupun alright, kita nak kira satu thickness satu kertas. Macam mana kita nak kira thickness satu kertas? Sehelai kertas. Sehelai kertas sangatlah kecil, sangatlah nipis, betul. Jadi macam mana kita nak kira thickness of satu kertas kita? Kita letak kertas kita di antara di celahan ni, ini kertas. Ini A4 paper. Okay, A4 paper. A4 paper, satu A4 paper. Jadi kat sini kita letak A4 paper satu, kemudian kita bagi cahaya light. Okay, apabila glass daripada glass daripada N yang ketinggi pergi kepada N yang lebih rendah, tidak ada phase angle. Tidak ada phase change. Okay. Kemudian light pula daripada sini pergi ke bawah, daripada yang low refracting index pergi ke high refracting index akan ada phase change sebanyak 180 darjah. Jadi disebabkan ada no phase change dengan phase change, so delta L is equal to 2NT plus half lambda. So kita akan gunakan equation 2NT plus half lambda. Jadi untuk konstruktif, kalau lah kita jumpa nanti bila kita tengok dekat mata kita, kita akan nampak ada selang-selang. Dark bright. Eh. So untuk konstruktif interference kita boleh kira berapa untuk bilangan yang untuk kat sini. Okay, kat sini selalunya dia akan kira kat sini adalah yang pertama. Sini M equal to 1. Okay, yang ni M equal to N. Yang ke seterusnya. Alright. Jadi kalau kat sini kita boleh kira M yang keberapa. Alright. Jadi kita boleh tahu. Kita masukkan lambda. Lambda adalah wavelength of light. Kalau kita bagi red light, red laser. Okay, laser yang awak beli kat kedai tu, red laser lebih kurang 700 nanometer. Okay, 700 nanometer. So kita tahu refracting index. Refracting index apa? Of air adalah sama dengan 1. Refracting index of air sama dengan 1. Okay. Jadi M adalah keberapa? M adalah yang kesekian. Katalah kalau kita kira daripada sini adalah M yang ke katakan M yang ke 3. So kita boleh kira what is dia punya thickness of the sample of the A4 paper. So itulah salah satu konsep yang kita boleh gunakan untuk kita tentukan thickness sesuatu bahan. Alright. So selain daripada tu, kita yang paling famous dalam sains kita sebut sebagai Newton ring lah. So another method for viewing interference is to place a plano convex lens on top of a flat glass surface. So apa yang berlaku? Kita letak plano convex yang ni on top. Silap. Plano convex yang ni. Okay, plano convex yang ni on top of a flat glass surface. Okay, the air film between the glass surface varies in thickness from zero at the point of contact to some thickness T. Okay, apa yang berlaku kat sini? Kalau kita tengok sini, okay, dia akan berubah. Sini thickness dia adalah sama dengan zero. So kalau kita tengok sini, dia curve kan? Jadi thickness dia akan naik. Thickness dia naik macam ni. Betul, thickness dia increase exponential macam ni. Okay, jadi kat sini kita nak tengok dia punya trend. Dia punya trend of ring. So a pattern of light and dark range is observed. Jadi pada sini bila kita letak satu light, okay, kita pancarkan laser kat sini. Bila laser pop sini, dia akan turun kat bawah. Okay, dia akan turun kat bawah dan kita akan nampak kat sini. Kita gunakan this is microscope. Jadi kat atas microscope, kita akan nampak this is a trend. This is a pattern of Newton ring. Okay, awak nampak daripada sini. Dark, sebab apa dark? Sebab dia yang ni touch dengan surface. Kemudian bright, dark, bright, dark, bright, dark, bright. Okay, so ini dia punya trend. So, okay, so circular interference form between a lens and a glass plate with which the lens is in contact. There is a central dark spot around which there are concentric dark fringe. Lainnya saya cerita dia tu. Okay, jadi kalau daripada sini tadi, kita punya ini adalah kita punya mirror. Ini adalah kita punya laser. Sebab apa kita nak buat, kita letak mirror sini? Sebab kita nak
kita tak naklah letak laser dekat mata kita kan. Kita letaklah laser supaya dia 45 degree. Jadi bila dia pantul, dia akan terus pergi ke bawah. Pergi ke, kata apa, pergi ke lens tersebut. Jadi kat sini adalah plano convex kita punya lens tadi. Okay. Kalau kita tengok kat sini, thickness. Okay, thickness of glass kat sini. Okay, thickness of glass kat sini. Jadi ini daripada 0 sampailah dia naik of T. Okay. So, kat sini dah ada dua lah. Kalau kita tengok sini, daripada N, kata dah ni, ni N1, ni N2, this is N3. So, N1 lebih besar daripada N2. N3 lebih besar daripada N2. Jadi, N2 lebih kecil daripada N1. Bermaksud sini, dia berubah no, daripada high kepada low, refracting no, no phase change. Ini ada 180 degree phase change. Okay, kat sini. Jadi kalau kat sini kita boleh guna equation apa? Equation delta L is equal to NT plus half lambda. Right? Okay, yang ni. Okay, betul. Saya tunjuk tadi. Jadi sini. Jadi, disebabkan konstruktif, kita akan gunakan. Jadi, daripada sini, dia ada dua. Konstruktif interference dengan destructive interference. Jadi, kalau kita nak kira berapa dia punya thickness, okay, kat sini, kita boleh tentukan cara dengan menggunakan, kita tengok sama ada konstruktif. Kalau kita ambil konstruktif side kat sini lah, ni konstruktif yang cerah ni. Kalau kita ambil yang destruktif, yang gelap ni. Okay, tapi macam ni kita nak kira dia? Boleh ke kita nak kira direct? Kita kira dia kena ada guna konsep theorem Pythagoras. Which is, kat sini, kalau kita tengok balik, konsep dia, kita nak kira what is the thickness dekat sini. So, kalau kita tengok garisan ni lurus, okay, sini ada dia punya R yang besar ni. R besar ni merujuk kepada radius ataupun jarak, kita boleh kata jarak daripada bukan jarak, kita boleh kata radius lah, radius of the lens, radius of lens sebut. Okay, radius of lens sebut. Yang ni adalah jarak, R kecil ni adalah jarak daripada O ni adalah origin kepada kedudukan P. Okay, jadi kalau kita tengok sini, R squared kat sini kan, dia square kat dia kuasa 2 ni, R squared, R ni R besar adalah hypotenuse. R squared equal to R kuasa 2 campur dengan this is R kuasa 2 tolak R, R kuasa 2 pula. Ini adalah sama dengan, kalau kita tengok kat sini, ini adalah sama. Sekejap eh. Kat sini adalah bahagian sini, yang sini, kat sini adalah R tolak T. Betul tak? Sebab kalau daripada sini, kalau dari sini ke bawah, ini panggil R. Betul. Tapi sebabkan kat sini adalah T, jadi kat bahagian sini R, R tolak T. Jadi kita boleh dapat equation R tolak T kuasa 2. Jadi kalau kita tulis, kita akan dapat R kuasa 2 campur R squared tolak 2RT campur T squared. Betul. Jadi R squared. Jadi R squared, R squared boleh potong. So boleh dapat T dapat apa? Dapat R squared campur T squared sama dengan 2RT. Betul? Okay. Jadi kat sini pula, kalau kita nak kira what is R, what is T, T squared sama dengan sekejap, saya nak kena pecahkan kat sini. Okay. Alright. Okay, kat sini dia pakai assumption. Dia pakai assumption eh kat sini. Saya nak kena pecahkan 2RT kat sini R squared tolak 2R 2R. Okay. Ini adalah sebab saya nak bagi dia sama sebelah. Macam mana dia boleh turun bawah ni? Macam pelik ke? Sekejap. Tu RT campur T squared sama dengan RR eliminate, jadilah tu RT sama dengan R squared campur T squared. Jadi
kalau kita nak bagikan dia sebagai penyebut, kita nak bawa 2 ni. T squared sama dengan 2RT minus R squared. Tapi kita tak dapat ini. Macam mana kita nak buat ni? Okay. Assume R lebih besar daripada T. Okay. Okay, faham? Kita dah faham dah. Alright. Okay, kat sini. Ini padam. Sekejap. Okay. Okay, kat sini tadi. Okay, kita akan dapat apa? Kita dapat R squared campur T squared is equal to 2RT. Disebabkan T ni sangat-sangat kecil daripada R, kita boleh assume dia, kita boleh eliminate dia. Boleh faham tak? So, jadi dia akan dapat R squared sama dengan 2RT. Jadi, T is equal to R squared divided by 2R. Boleh faham? Clear? Alright. So, sebab itulah dapatlah thickness dia sama dengan R squared equal divided by 2R. Okay. So, jadi untuk constructive interference, jadi 2NT sama dengan M lambda. Jadi, T adalah sama dengan R squared divided by 2R. Jadi, dapatlah 2N darab dengan R squared divided by 2R equal to M lambda. Okay. Jadi, daripada sini, R ni adalah jarak sini, jarak daripada 0 titik tengah, daripada titik tengah sampai ke position P. Jadi kita boleh buat R sama dengan, ni boleh potong 2, M lambda R, kita dapat square root. Jadi kedudukan R ni, okay, kalau kita tengok sini, M R equal to M lambda R equal to M lambda R, square root of M lambda R. Jadi kalau kita nak kira, kita kira jarak daripada ini titik tengah tadi, kosong sampai ke position P tadi. Okay. Kat sini, kita kira berapa panjang dia. Okay. Kita kira berapa panjang dia. Kita dapatlah R tu, RM. Okay. Dapat R sama dengan R ketujuh. Sebab apa? Ini adalah dark yang pertama, dark kedua, dark ketiga, dark keempat, dark kelima, dark keenam, dark ke... Dark ini dark kosong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boleh faham? Jadi dark yang ketujuh. Dark yang ketujuh sama dengan 7 lambda R. Jadi R ketujuh sama dengan M lambda R square root. Jadi kita dapatlah ini M adalah sama dengan 7. Jadi daripada sini kita tahu berapa, kita dah dapat nilai of R berapa, berapa radius dia, jarak dia. Kemudian kita boleh masukkan daripada sini kita dapat nilai of R. R ni adalah dia punya value of, orang kata apa? Radius of plano convex lens tadi. Kemudian kita masukkan dalam equation ni. Okay. Kita boleh dapatkan, kita boleh masuk kat dalam equation ni, kita dapat M lambda ni, kita dapatlah NT ni berapa. Boleh faham tak? Tadi sebenarnya saya nak cerita je kat awak. Tapi kalau kat awak ni sebenarnya tak payah pergi jauh. Awak ingat yang ini, awak apply yang ni cukuplah. Okay. Saya tadi tu sebab saya nak cerita je macam mana equation tu boleh wujud. Sebab kalau awak pergi kat jabatan fizik nanti, awak akan belajar fizik. Kalau awak belajar fizik, awak akan belajar benda ni lah. Kita tak akan main dengan nombor. Kita akan main huruf. Okay. Inilah benda-benda yang awak akan jumpa ni. Kat dalam kat jabatan fizik. Kita tak main dengan nombor. Kita main dengan huruf. Okay. Sebab itu fizik ni, dia membuatkan kita jadi rasa macam, ish, kalau tak dapat something tu, kita rasa tak puas hati tau. Sebab kita akan cuba nak selongkar, kita akan cuba cari, kita akan cuba gali. Macam mana equation ni dia boleh terbentuk? Macam ni, macam ni, macam ni. And, dia lain dengan engineering. Kalau engineering pula, dia apply je. Oh, dia tak nak tahu dah. Dia tak nak tahu benda ni macam mana. Dia tak nak tahu. Dia tak nak fikir dah benda ni. Dia tahu, oh, ini je yang kita pakai. Itu orang engineering. Tetapi orang fizik, macam mana benda ni boleh wujud? Macam mana dia boleh hasil? Oh, daripada equation ni. Macam ni equation ni boleh terbentuk? So, daripada konsep asal fundamental yang ini. Nampak? Itu orang fizik. Sebab itulah banyak equation baru ni orang fizik. Memang kerja orang fizik lah. Okay? Orang fizik ni kerja dia untuk duduk mengkaji, mencari apakah apa nama formula yang terbaik untuk menghasilkan sesuatu lah. Okay? Contohnya kita nak kira thickness of satu kertas A4. Okay? Kita ada konsep ni, konsep Newton ring ni. Jadi bila kita kena ada konsep Newton ring ni, kita ada equation ni, apa yang berlaku?
orang engineering akan ambil, oh kita tahu dah, kita dah ada formula ni, kita ambil formula ni, kita set up lah, kita create device, kita create alat, lepas tu kita jual. Yang kaya siapa? Yang kaya engineer. Yang miskin, ya orang fizik, tahu tak? Sebab itulah Einstein tak kaya-kaya, kan? Ha. Okay? Ha, sebab itulah Elon Musk juga yang kaya, kan? Elon Musk, tapi kalau awak tengok, Elon Musk ni, saya study, dia ada degree in business and physics. Nampak? Sebab tu, dia bijak dalam business dan juga dia bijak dalam physics. Okay? Ha. Sebab dia ada, dia apa kata, sebab saya study, dia ada degree dalam business and physics daripada universiti mana saya tak ingat lah. Okay? So nak cerita yang bila dengan apa nak kata, yalah, dengan knowledge fizik dia ada, kan, dia tak bagi orang engineering, dia pakai knowledge fizik dia, okay, dia buat Tesla. Selain daripada tu, dia ada apa, dia collaborate dengan company of SpaceX, kan, SpaceX tu maknanya dia buat banyak benda yang berkaitan dengan NASA lah, kan, ada kaitan dengan NASA. Jadi kalau kita tengok jugalah macam case Bill Gates, kan, dia orang fizik juga, kan, walaupun dia belajar tak habis, tapi kena tahu, bukanlah belajar tak habis, memang dia tak nak habiskan belajar sebab dia nampak duit tu dah depan mata dia, tapi sekurang-kurangnya dia masuk Harvard, kan, yang dia tak habis tu kat Harvard, dia berhenti, bukan dia tak boleh buat, dia berhenti, dia boleh buat tadi tu, tapi dia berhenti. Tapi kalau kita tengok, dia orang fizik, kan, orang fizik ni maknanya cuma itulah, orang fizik ni dia tak nampak dekat Malaysia lah, okay? Orang fizik ni kat Malaysia ni dia orang kata apa, orang tak nak itiraf lah, orang tak pandang lah, okay? Kalau macam kat overseas tu, bila kita kata kita orang fizik, orang duk cari kita tau, kat overseas, itulah kita kena betulkan mind orang Malaysia ni, pada saya lah. Sama lah juga macam saya duk fikir, kenapa yang awak pergi klinik atau pergi hospital, yang bagi ubat adalah doktor juga, kan, doktor dah check awak, kan, okay, awak ada batuk ni, okay, awak batuk, awak kena ambil ubat sekian-sekian, okay. Sepatutnya kerja yang bagi ubat ni bukan kerja doktor, kerja ahli farmasi. Kalau ahli farmasi ni tak habis tu buat, kalau ahli farmasi tak buat kerja, buat apa kita wujudkan kos farmasi dekat dalam universiti, kan? Kenapa? Tapi UPM tak ada kos farmasi, ada farmasi dekat UM, UIA, USM, kan? Jadi apa matlamat ahli farmasi ni? Kalau orang kerja bagi ubat pun doktor, baik tak wayah wujud ahli farmasi, kan? Alakah ahli farmasi, adakah ahli farmasi ni kerja dia duduk kat kaunter je? Kejapnya saya bagi ubat, nama siapa? Okay, nama. Ini ubat awak makan 3 kali sehari sebelum makan, okay? Yang ni ubat ni makan selepas makan pula 2 kali sehari je. Okay, itu je kot ahli farmasi punya kerja, kan? So, pada saya is ada something wrong lah yang berlaku, yang kita perlu sama-sama as a young generation, kita perlu bangunkan, kita perlu betulkan supaya kalau kita nak jadikan Malaysia ni ke arah yang lebih baik ke depan, kan, kalau kita nak naikkan negara kita, kita kena ubah pemikiran rakyat, pemikiran manusia, pemikiran rakyat lah kita kata, kan, supaya, dan orang kata apa, biasakan yang betul dan betulkan yang biasa, nampak, biasakan yang betul dan betulkan yang biasa, so supaya tidak ada penyelewengan, kan, dan ada dan teratur, kemudian semua perkara akan berjalan dengan lebih cepat dan pantas, kan, pembangunan kita akan pergi ke depan dan akan lebih giat dan pesat. Tapi sebabkan mungkin saya tak tahulah, kan, ada mungkin ada agenda-agenda yang menyebabkan benda-benda ni di orang kata apa, dia orang cuba nak memonopoli, mungkin ada something, kan, adakah dari segi keuangan kita tak tahu, adakah segi kroni kita tak tahu, kan. So perlu kita kaji, kita selidik dan kita cuba betulkan. Saya dah macam wakil rakyat dah, yang pilihan raya sekarang ni Sarawak, okay. Alright, so kita masuk kepada exercise lah, okay, example. Oh, ada, okay, kita masuk kepada example kat sini. Example, what is the, korang faham ke tak faham ni, okay ke? Senyap betul, saya nak tanya yang equation tu boleh tak? Yang mana? Yang apa, ML ke M lambda tadi? Yang mana, yang M lambda? Equal to NT tu, sama dengan M plus half
multiply by lambda. Ah tu. Tu memang formula dia je. Yang yang mana jap? Yang mana jap? Yang yang nombor 1 ke 2, 3, 4, 5. Tadi doktor macam ada derive satu satu tu, satu equation tapi saya tak faham. Yang mana? Yang kat mana? Dia M lambda sama dengan M tambah half multiply by lambda. Ni. Oh, ha. Ini daripada sini, daripada M lambda. Okey. M lambda. Jap saya kasi yang ni kot. Ni eh, mana dia M lambda sama dengan 20 ni? Ni kan? Oh, yang tu eh. Kau waktu silap tengok. Ha, awak tengok, awak silap tengok ni. Ni kan? Okey. Ah, betul. Alright, okay. Dia sama dengan 20, bukan dekat M lambda. Alright. Okay, so tengok example. What is the minimum thickness? Apakah thickness yang paling minimum of a soap bubble film? Dia dah bagi N sama dengan 1.46 on which light of wavelength, dia bagi lambda. Okay, lambda sama dengan 500 nanometer. N ke soap adalah sama dengan 1.46 of wavelength 500 nanometer shine, assuming one observed constructive. Constructive interference of the reflected light. Jadi dia kata reflected light. Jadi contohnya apa? Kalau kita kata dia ada bubble, soap. So bermaksud kita kata dia, dia nak reflective, dia, dia nak constructive. So kita katakan dia nak N kedua. Macam ni contohnya 1, 2. Okay, kita ada N1, N2 dengan N3. So kita kata ni soap. Okay, sabun. Okay, kemudian light daripada udara masuk ke soap dan kepada udara sekali. So kita boleh buat N sama, N1 adalah 1, N kedua 1.46, N ketiga adalah sama 1.0. Okay, kita assume light tu daripada udara lah untuk senang. Okay. Jadi yang pertama, bila daripada udara pergi ke soap, apa yang berlaku? Daripada rendah kepada tinggi, dia akan pergi ada 180% phase change. Okay. Kemudian pula daripada tinggi ke rendah, dia ada no phase change. Okay, no phase change. Kemudian, jadi apakah equation yang sesuai? Kalau awak tak ingat, awak boleh derive. Delta L sama dengan, sebabkan dia konstruktif, M lambda campur dengan half M lambda pula 2NT. Okay, sama dengan 2NT sama campur dengan M half lambda. Saya tersilap ni, half lambda. Okay, sama dengan half lambda. Okay, right. Jadi so ini untuk, jadi dalam konstruktif pula, disebabkan dia kata konstruktif material, delta L sama dengan M lambda. Jadi M lambda is equal to 2NT campur half lambda. Betul tak? Jadi kita nak kira apa? Kita nak kira thickness. Kita nak kira thickness. Jadi 2NT is equal to M lambda minus dengan half lambda. Jadi thickness sama dengan 1 divided by 2N darab dengan 1 darab dengan, okay, kita boleh tulis darab dengan, ini adalah jadi M minus half lambda. Betul? Jadi kalau kita bawa pergi ni atas ni, saya nak tulis thickness sama dengan 1 per 2 N adalah N of soap, 1.46 darab dengan M adalah berapa? M yang pertama. Kita ambil M yang pertama. Okay, M yang pertama tolak dengan half lambda adalah sama dengan 500 kali 10 kuasa negatif 9 nanometer. Cuba kira dapat apa? 500 nanometer. Okay. Dapat apa? Saya dapat 8.56 kali 10 kuasa negatif 8. Betul tak? Kau dapat apa? Kita tetap pakai M equal to 1, Justin. Kita tak boleh pakai 0. Kalau M equal to 0, maknanya dia dia macam neutral ring tadi. Dia dekat center. Kita tak dapat bacaan dia. Okay, cuba kira apa-apa.
Okay, sama kan? Alright. So, dapatlah 8.56 kali 10 kuasa negatif 8. Alright. Okay, yang ni saya tersilap ni. Ini adalah 10 kuasa negatif 9. Ni 6, 8, 5, 6, 7, 8. Okay. Silap. Alright. So, kita tengok example seterusnya. Kalau soalan minta first macam mana? Kalau soalan minta first, kita letaklah n, m equal to 1. Alright. Kita tak boleh bagi m equal to 0. But first. Okay, Justin. Alright. So, kita tengok yang seterusnya. A silicon monoxide thin film n equal to 1.45 or thickness 47.4 nanometer is applied to a camera lens made of glass 1.58. This will result in a destructive interference. Dia dah bagi interference for reflected light of what wavelength? Dia suruh cari wavelength of light pula. So, kat sini case dia macam ni. Kita ada 3. So, N1, N2, N3. So, kita anggap sebab dia kata untuk macam apa kata daripada lens kan, daripada kamera. So, daripada segi kamera, kita boleh kata kat sini N1 adalah sebenarnya udara, air. Kemudian, dia masuk kepada kepada of thickness of kepada dia bagi apa? Daripada it's applied to a camera lens made of glass. Maknanya, dia akan masuk kepada silicon monoxide tu 1.45, kemudian baru dia pergi kepada glass 1.58. Betul. Jadi kalau kita tengok sini, ini air, ini adalah silicon, ini adalah glass. Okay. Jadi apa yang konsep dia? Dia daripada sini, daripada air pergi kepada silicon, dia akan reflect. Betul. Kat sini akan reflect. Bila daripada rendah kepada tinggi, 180 phase change. Okay. Kemudian daripada rendah kepada tinggi juga. So akan ada 180 degree phase change. Jadi, equation yang sesuai adalah delta L sama dengan 2NT. Jadi kat sini adalah thickness. Dia dah bagi thickness sama dengan 97.4 kali 10 kuasa negatif 9 meter. Nanometer kan. Dia dah bagi kat sini. Ini dia punya thickness. Suruh cari. Jadi dia kata destructive. Bila destructive, M lambda, apa delta L sama dengan M campur half lambda. Jadi M campur half lambda sama dengan 2NT. Betul. Jadi 2NT kita akan dapat okay, jadi M plus half lambda equal to NT. Jadi lambda sama dengan apa? Lambda sama dengan 2NT divided by M plus half. Jadi kita ambil M sama dengan 1. So 2 darab dengan N adalah N of silicon. Jadi 1.45 darab dengan thickness adalah 97.4 kali 10 kuasa negatif 9 bahagikan dengan 1 campur 1 per 2. So dapat apa? Cuba kira. Eh, kejap. Kejap. Saya duk fikir sebabnya betul juga kata Justin tadi. Boleh saya faham sekejap. Kalau destructive M yang first zero kan, sebab destructive boleh saya perasan. Boleh saya faham okay, maksud Justin. M campur 1 per 2 lambda. So M apabila M sama dengan 0. M sama dengan 0. So dah akan dapat lambda sama dengan 1 per 2 lambda. So dah akan start dengan half lambda. Okay, betul. Betul, saya tersilap. M mesti start dengan 0 for destructive. Okay, Justin, thank you for correcting me. Okay. So kosong. Okay. Apa yang Justin sebut tadi betul. Okay. Bos saya faham. Okay, bos saya terniak. Okay, Justin. Jadi kita letak kosong campur half. Alright. Kita nak tengok yang pertama. Cuba kira dapat apa. Lapan, 5.65 kali 10 kuasa negatif 7 meter. Alright. So ataupun 565 nanometer. Alright. Boleh? Sini. Okay, 565 nanometer jap. Padam. Okay. Okay, betul. Alright. So depan. Okay, habis kat situ tadi. Now kita masuk kepada next topic berkaitan dengan single slip. Okay, single slip ni yang selalu yang saya tengok dekat apa nama yang banyak ditanya, okay. Yang banyak kita bincangkan dan banyak application dah. Okay. So, this is the learning outcome for single slip diffraction. So, diffraction refer to various phenomena which occur when a wave encounter an
obstacle. So in classical physics, the diffraction phenomena is described as the apparent bending of wave around small obstacle and the spreading out of wave past small opening. So maksudnya contohnya, kalau kita, yang ni berlaku banyak awak tengok kat tepi laut lah. Okay, adanya kat teluk-teluk kan. Ha, kenapa orang buat benting? Buat benting sebab apa? Sebab orang nak kurangkan impact of ombak yang dihasilkan oleh laut kan. Supaya bila ombak yang yang dihasilkan oleh laut tu, dia sampai dekat kawasan pesisiran pantai, tidaklah ombak tersebut merosakkan titi ataupun menghanyutkan bot ataupun sampan-sampan layan, tidak jugalah merosakkan rumah-rumah yang dibina dan tidaklah ada orang-orang yang lemas mandi kalau kat tepi-tepi pantai tu kan. So a similar effect occur when a light wave travel through a medium with a varying refractive index or a sound wave travel through one with varying acoustic impedance. Diffraction occur with all wave including sound wave, water wave and electromagnetic wave such as visible light, X-ray and radio wave. Jadi, and as physical object have wave-like properties at the atomic level, diffraction also occur with matter and can be studied according to the principle of quantum mechanics. Okay, ni dah tinggi sangat. Okay, tapi tak apa. So, biasanya untuk case diffraction ni, untuk lebih mudah awak nampak adalah kita ambil contoh sebagai dalam case laut lah, okay? Case kat laut. So, maksudnya, kalau kita tengok diffraction is the slight bending of wave as it pass around the edge of an object. So maksudnya contohnya, ni ada situasi pertama, situasi kedua dan situasi ketiga. Apa yang berlaku kalau kita tengok situasi ketiga ni? Okay, ini ada benting. Okay, kalau awak tengok dekat laut kan, kat tepi pantai, ada benting. Kalau lah ni ada ombak, dia jalan, dia pergi, pas, pop, dia masuk kat satu benting ni. Apa yang berlaku? Kita akan nampak ombak tersebut akan kecil dan dia akan membentuk bulat macam ni. Faham tak? Ha, dia akan pergi ke sini. Okay, supaya kita nak memperlahankan dia. Okay, ini, jadi ini dia punya, ini yang orang kata apa? Yang mudah awak nak nampak lah. Situasi yang mudah awak nampak, awak boleh observe dekat tepi pantai. Okay. In term of wave propagation, this is explained by the hygiene principle. Okay, hygiene principle, any point, mengatakan bahawa any point on the wavefront can become the source of a new wave. Maknanya dia kata, any point on the wavefront can become the source of a new wave. Maknanya, dekat sini, bila dah, ini ada satu, ini ada punca. This is the source of wave. Bila dia lalu, okay, saya kena pandang balik, awak tak nampak kan? Okay, ini adalah source of wave. Okay, bila dia lalu kat benting sini, okay, hygiene principle kata yang ini boleh jadi the a source of new wave, mana wavelet. Ini dia boleh, kita boleh panggil sebagai a source of new wave kepada wave yang seterusnya. Okay, itu dia punya, orang kata apa? Kata apa dia punya maksud daripada hygiene principle. Okay. So, dalam single stream diffraction, diffraction is the slight bending of wave if it is passed around the edge of the end object. So, the amount of bending depend on the relative size of the wavelength of the wave to the size of the opening. Maknanya, dia punya size of bending, dia punya berapa banyak dia melengkung bergantung kepada wavelength of wave dan juga the size of the opening. Okay, but bergantung pada size of opening. Kalau lagi kecil daripada opening, kalau kita tengok sini, besar jarak opening ni besar, dia punya bending ni kecil je, kita nampak. Okay, kita tak nampak. Tapi kalau kita kecilkan size dia, kita nampak dah dia punya bentuk circle ni lagi besar, bending lagi besar. Nampak? So, if the opening is much larger than the wavelength, the bending will almost unnoticeable. And however, if the two are close in size or equal, the amount of bending is considered and easily seen in the naked eyes. Alright. So, diffraction pattern of red laser beam after passing a small circular hole. Ini kita tengok, ini kita tunjuk konsep laser lah, okay? Yang kita observe bila kita letak red laser yang pass through a small circular hole. Okay. So, yang ni adalah contoh a numerical approximation of diffraction pattern from a slit of wave equal to wavelength of an incident plane wave in a 3D spectrum visualization. Maknanya, ini ada wave, okay, kat sini dia punya bukaan dia kecil, okay, kat sini. So, ini adalah pattern dia. Kita nak tunjuklah kat awak yang macam mana pattern dia. Kalau dia punya
bukaan sini opening dia kecil, dan ini apalah apa yang berlaku kalau opening dia besar. Kita boleh nampak dia punya orang kata apa, bending is more noticeable compared to this one. Okay, ini nak kita buat secara 3D lah. Okay, so single slit diffraction ni adalah example yang kita, ini adalah cara kita nak tengok eh, kita incidentkan, kita project light lah. Okay, kita dengan project light, kita bagi cahaya, okay, dekat apa nama, dekat a single slit ni, okay, dan kita observe apa yang dia observe adalah dekat tengah-tengah ni intensity dia akan jadi tinggi. Kemudian ni this is distribution of intensity lah, dan kemudian makin lama makin cerah. Alright, sama jugalah kalau kita tengok dekat sini eh, okay, yang paling tinggi dekat tengah-tengah ni, yang paling bright dekat tengah-tengah, kemudian makin lama makin malap, betul. Ini apabila kita letakkan red laser melalui satu single slit diffraction. Alright, so itu punya contoh. So a single slit placed between a distant light source and a screen produce a diffraction pattern. It will have a broad intense center band. Maknanya dekat tengah-tengah akan dapat broad and center and intense band. Okay, so the center band will be flanked by a series of narrow, less intense secondary band called the secondary maxima. The center band will also be flanked by a series of dark band called minima. Okay, ini sekat awak faham lah, cukup tak apa. Mana dia punya calculation ni? Ini semua banyak. Ini baru, ini masih lagi dia punya penerangan lah. Okay, kita baca sikit eh. Penerangan je tak apa. Awak dengar je. So, it will have a broad intense center band yang kita cerita tadi. Okay, kalau daripada diffraction tadi, kita akan nampak tengah-tengah ni akan paling cerah. Paling cerah, which is more intense band, and broad, dia paling lebar. Okay, the central band will be flanked by a series of narrow, less intense secondary band called second maxima. So this is the first maxima, this is second maxima, third maxima. So maknanya dia punya intensity makin lama makin menurun. Macam ni lah. Okay, kalau kita tengok intensity dia menurun macam ni. Nampak dia menurun exponential bentuk dia. Ini dia punya pattern of intensity. Tapi kalau kita tengok dia punya trend gambar macam ni. Makin lama makin gelap. Okay, tengah-tengah cerah, kemudian makin lama makin gelap. Okay, so itu trend dia. So according to the hygiene principle, each portion of the slit act as a source of wave. Maknanya daripada hygiene principle, maknanya setiap wave yang terbentuk yang baru ini boleh dijadikan sebagai source of wave. Okay, so the light from one portion of the slit can interfere with light from another portion, and the resultant intensity on the screen depends on the diffraction on the direction of theta. So kat sini ini nak penting ni. Ini nak cerita pasal yang nanti dah akan keluar kepada yang double slip ni. Korang dah belajar kan yang double slip kat sekolah? Ada? Ada. Okay. So yang ni kita mungkin kita refresh balik lah yang double slip kat sekolah. Cuma yang ni kita akan tengok a bit details lah. Okay, macam mana equation tu boleh terbentuk. Right? So dalam satu single slip diffraction, okay, for destructive, untuk destructive interference, okay, untuk destructive interference, dark fringe. Untuk dark fringe, kita kata dark fringe delta L sama dengan M plus half lambda, betul? Okay, ini M plus half lambda. Maksudnya sama dengan half lambda, 3/2 lambda, 5/2 lambda, and so on. So, that's mean, okay, kat sini, kalau kita ada satu bukaan, okay, kat sini, kita tengok sini, ini adalah light yang masuk daripada ini adalah light source, daripada kita ada, katakan kita ada source lah, light source, okay, lampu source, okay, kat sini, okay, ni light source, okay, light source, okay, light source masuk ke this is the kata apa, single slit, okay, yang jarak dia adalah A, boleh faham, jarak dia adalah sebanyak A. Kemudian A ni, okay, kalau kita pecahkan kepada dua, okay, kalaulah dia kita pecahkan kepada dua, kita bahagi dua, kita akan dapat sini dan atas dan bawah adalah A per dua, dan bawah adalah A per dua. Jarak ada. Okay, boleh follow? Okay, clear? Alright.
kat sini. Kalau kita tarik, kita tarik dengan lurus, kita bahagikan dua. Sehingga sini, kita bagi dua. Okay. Dan let's say dia punya, kita tengok, apa nama, light ni, dia diffract dan dia membentuk satu angle. Theta, katalah dia membentuk angle theta. Theta sini. Okay, theta. Alright, theta. Jadi, dekat sini, kita boleh kira, untuk dekat theta, theta ni, kalau kita cerita tadi, okay, dia cerita tadi, light travel, okay, light travel daripada, okay, ni light, okay, ni light, eh, light yang masuk incident kat sini, ini adalah, okay, laser yang kita bagi, kemudian light masuk dekat single slit. Kemudian kita kata tadi, dekat tengah-tengah, ini yang paling intense, betul? Ini yang paling intense, kemudian dia turun, dia gelap, dia balik intense. Okay, macam ni lah, dekat sini, kita balik kat sini. Okay, maksud kita balik kat kes kat sini, yang kita cerita tadi, yang ni paling cerah. Allah. Yang ni paling cerah, kemudian yang kat sini. Kat sini. Ha, nampak ni, ini yang gelap, ni fringe yang pertama gelap, fringe kedua gelap, tiga gelap, empat gelap. Mana kat sini? Dekat bahagian sini, dengan sini, bahagian sini. Dekat sini, sini, sini. Okay, nampak ni? Okay, yang bahagian gelap ni. Okay, kat sini. Right? So, wah. So, maknanya dekat sini. Kita ambil yang bahagian yang gelap pertama. Sebab tu kita kata for destructive interference. Untuk yang pertama, destructive interference, kita nak cari dekat sini yang gelap. Supaya, kenapa kita ambil yang bahagian gelap? Sebab bahagian gelap yang ada angle. Kalau kita ambil bahagian cerah tadi, kita ambil konstruktif, kita ambil kat tengah-tengah. So tak ada guna. Kita tak boleh nak wujud equation. Sebab tu kita wujudkan equation untuk yang gelap dulu. Okay. Kita ambil yang dekat bahagian yang first ni. Alright. So kalau kat sini, kita tengok, dia punya angle adalah sama dengan theta sini adalah sama dengan, kalau kita tarik, kita kira kat sini, sin theta sama dengan lambda per A. Macam mana dia boleh wujud ni? Lambda per A ni. Okay. So that is adalah A per 2. Kalau kita tengok sini, kat sini, tidak, saya nak kena tukarkan. Okay. Sini adalah, kalau kita tarik graf ni kat sini, sini kita tarik, selukis kat sini. So this is angle. The angle sini sama juga dengan angle dekat sini, betul? Theta. Sama juga kalau kita lukis sini, sini adalah 90 degree. This is a theta. Betul. Theta sama dengan, kalau kat sini theta, sini adalah A per 2. Sini adalah A per 2. Okay. Jadi berapakah jarak dekat sini? Jadi sin theta sama dengan X per A per 2. Betul. Jadi jarak dekat sini, jarak di sini adalah sama dengan X sama dengan A per 2 sin theta. Sebab tu dapat ini. A per 2 sin theta. Boleh faham tak? Jadi, jarak di antara sini dengan sini, okay, ini adalah perbezaan phase. Sebab kat sini, okay, ini adalah perbezaan phase. Betul tak? Perbezaan phase. Okay. Dalam kes ni, dia perbezaan dia apa? Dia out of phase. Dia adalah, dia adalah perbezaan dia adalah sebanyak, okay, perbezaan dia adalah sebanyak out of phase. Kalau out of phase sebanyak yang ni lah, satu je, okay, satu perbezaan dia, okay, kat sini. Jadi bila ada perbezaan satu, sebanyak ni lah, perbezaan dia adalah sebanyak apa nama, M plus half lambda. Bermaksud sini kita boleh panggil sebagai, katalah sini sebagai delta L. So jadi delta L adalah sama dengan A per 2 sin theta, dan delta L adalah sama dengan M plus half lambda. Boleh faham? Jadi, dia akan jadi A per 2 sin theta equal to M plus half lambda. Sebab itulah wujudnya equation kat sini. Okay? Boleh faham? Jadi, bila kita jadi kat sini, dia akan jadi apa? Kalau kita tengok kat sini, macam mana dia boleh jadi M plus M lambda plus half lambda, bermaksud kat sini dia akan jadi, okay. So ataupun sin theta equal to M lambda per A. Okay, macam mana dia boleh jadi M lambda per A ni? So dekat sini A per 2 sin theta equal to
m plus half lambda. Jadi a per 2 sin theta is equal to m lambda campur half lambda. Okay. Jadi sin theta is equal to 2m lambda per a campur lambda per a. Betul. Ataupun kita boleh panggil m plus lambda a lambda lambda per a lah. Okay. Ataupun kita boleh tulis sini. Ataupun kita boleh buat. Okay. Untuk kat sini. Ya, ya. Korang ni okay, okay ke tak okay ni? Ke korang dengar je saya cerita? Tak apa, korang dengar je lah saya cerita. Okay. Right. So kat sini dah akan jadi, kalau daripada sini kita boleh tulis sin theta is equal to m plus half 2 lambda per a. Kan macam ni. Kau senang. Jadi since kalau lah sesuatu dah, okay kat sini macam kita pernah cerita kan theta. Kalau theta is very very small. Okay, jadi sin theta is almost the same as tangent theta. Jadi sebab itulah kalau sin theta equal to tangent theta, kita boleh tulis tangent theta is equal to m plus half 2 lambda per a. Jadi kalau kat sini disebabkan satu ini 0.5 dia dah sangat-sangat kecil. Jadi 0.5 darab 2, kalau 0.5 darab 2 kita boleh tulis kat dia sebagai sini. Kita boleh tuliskan dia boleh equal to m lambda per a lah kat sini. Okay. Jadi m lambda kalau tangent theta, tangent theta, theta kat sini, kalau theta is dekat sini, okay, tangent theta Allah is equal to sini, katalah dia punya sini panggil sebagai y and this sebagai l. Jadi tangent theta sebagai y divided by l. Okay. Is equal to m lambda divided by a. Sebab itulah kita boleh tulis y equal to m lambda a per l. Okay, dapatlah wujud equation ni. Okay. So kalau peringkat awak, contohnya saya cerita tadi sebab saya nak bagi tahu kat awak macam mana formula ni boleh wujud. Okay, tapi kalau setakat kat awak sebenarnya awak hafal ni pun cukup lah. Awak faham ni, awak tahu. Untuk dark fringe, kita boleh pakai ym equal to m lambda l per a. Tapi tadi tu saya kena explain kat awak sebab saya sebagai orang fizik, saya kena explain kat awak macam mana equation tu boleh terbentuk. Okay, saya tak suka kalau kita belajar fizik, kita belajar sesuatu, dia terus jadi. Kan, tak tahu mana asal-usul dia. Alright, so sebab tu tadi saya derive. Untuk saya derive kat awak supaya awak boleh nampak. So, that is physics lah. Okay, macam mana kita wujudkan sesuatu. Dan banyak benda assume, kita banyak pakai assuming. Okay, dalam fizik ada perkara yang kita kena assume. Okay, so kalau setakat peringkat awak, cukup awak pakai yang ni. Okay, awak pakai potential of dark fringe sama dengan ym equal to m lambda l per a. Jadi kalau untuk dark fringe, kita nak kira kat sini dark fringe satu, dark fringe kedua, dark fringe ketiga, berapa dia punya panjang, berapa dia punya jarak sini adalah sama dengan awak nak kira ni fringe ke pertama, ni pertama, kedua, ketiga. Dark fringe pertama adalah sama dengan satu darab dengan wavelength yang masuk kali dengan L adalah jarak di antara screen dengan diffracting grating dan bahagi dengan A adalah pembukaan single slit tersebut. Okay. Jadi kalau kita kira distance between adjacent dark fringe, maknanya kita nak kira difference between adjacent dark fringe, maknanya kat sini lah. Okay, delta, katalah kita nak kira sini. Kat sini. Distance between the two adjacent fringe lah. Okay. Maknanya dekat yang pertama dengan kedua. Kalau dari sisi pertama, kedua. Kita nak kira kat sini. Jarak dia sini. Delta X, kata delta X. Okay, saya anggap dia sebagai delta X. Sama dengan YM plus 1 tolak YM plus 2. Maksudnya sama dengan YM plus 1 sama dengan YM plus 1 sama dengan ataupun M kedua lah. Alright. Kalau kita tulis macam ni lah. Kita nak kira Y kedua tolak antara Y kedua dengan Y pertama. Okay, sama dengan 2 lambda L per A tolak dengan lambda L per A. Bersamaan apa? Bersamaan lambda L per A. Betul tak? Sama juga kalau kita kira yang ketiga dengan yang pertama. So sama dengan 3 lambda L per A tolak dengan lambda L per A. Itu je. Alright. Okay, itu nak kira di antara adjacent dark fringe kat sini. Okay, kalau dia kata width
dia punya lebar of center bridge. Maknanya berapa lebar center bridge ni? Bermaksud kalau kita kira lebar dia, kita kena kira di antara jarak sini dengan jarak sini. Macam mana kita kira jarak sini? So kita cari sini, okay, jarak sini which is ini adalah lambda L per A. Kat sini pula adalah sama dengan lambda L per A. Jadi dia adalah apa? Dia adalah hasil tambah lambda L per A campur lambda L per A. Jadi sama dengan 2 lambda L per A. Boleh nampak kat sini? Boleh faham? Okay? Clear? Kat sini? Ada soalan? Okay, kita tengok example. Okay. A helium laser light. A helium laser light of 6232.8 nanometer. So lambda equal to 6232.8 nanometer. Okay, is sent through a 0.3 millimeter wave single slit. Dia dah bagi A sama dengan 0.3 millimeter. Okay, ataupun sama dengan yang ni 632.8 × 10⁻⁹. Sama dengan 0.3 × 10⁻³. Okay, awak kena tukar awak kena pastikan awak tukar unit ni. Kebanyakan yang saya tadi awak saya tengok dalam pendidikan kedua masa saya tanda, bukan awak tak boleh buat tau. Ada yang terlupa nak tukar, nak convert daripada kilometer per hour kepada meter per second. Jadi awak salah jawapan kat situ. Okay, itu kita nak trick awak. Sebab awak faham ke tak faham. Tapi awak tahu jalan kerja dia. Awak tahu macam mana nak pergi. Okay, sama juga kat sini. Ada yang kat sini mungkin terlupa tukar daripada nanometer dengan milimeter. Jadi tukarkan semua kepada SI unit untuk memudahkan pengiraan awak. Okay, what is the width of the central maximum? Dia suruh lebar central maximum on a screen 1 meter in back of the seat. L sama dengan 1 meter. Jadi bermaksud dia nak kira yang ni. Dia nak kira yang ni. Yang ini. Dia suruh kita kira yang ni. Ini berapa? Okay. Maknanya kita kira kira berapa dia punya tu. Kita kena kira. Nak kira width of central. Of the central maximum. Is sama dengan adalah sama dengan y sama dengan kalau kita tengok kat sini, okey, kalau kita kira tadi kita bagi dark fringe sama dengan y sama dengan m lambda l per a, betul. Jadi kalau nak kira width of central kita kena buat 2 y which is sama dengan 2 m lambda l per a which is 2 darab dengan M adalah yang pertama. Okay. Darab dengan lambda adalah 632.8 × 10⁹. L adalah 1 meter. Bahagikan dengan A adalah 0.3 × 10⁻³. So dapat apa? Cuba kira sekejap. Dapat? 632.8 × 9 darab dengan 2 bahagi dengan 0.3 × 3. Dapat dengan 4.22 × 10⁻³ meter. Okay. Boleh faham kat sini? Clear? Ada soalan? Okay. Right. Next. Example. Infrared radiation of wavelength. Lambda infrared adalah sama 12.2 micrometer. Which is 12.2 × 10⁻⁶ meter. Is passed through a single slit. Dia pass through single slit. If the separation between the two first order. Separation of the two first order minima is 0.4. Maknanya Y different separation. Maknanya dia kata separation of is the separation between the two first order minima. Apa maksud dia? First, kalau kita ada satu single slit tadi ni. Okay. Two first order minima. Bermaksud yang ni lah. Kalau kita tengok first two order minima bermaksud kat sini. Kalau kat sini, sini two first order minima ni kat sini. Ni. Kat sini data X ni. Yang ini. Maknanya yang ini yang kedua, yang ini yang pertama kan, betul tak? Two first order minima. Okay. Berapa? Maksudnya dia sama dengan 0. Delta Y, katakan delta Y sama dengan 0.4 millimeter. 0.4 × 10⁻³ meter. Okay. On a screen, L sama dengan 84 centimeter, which is 84 × 10⁻² meter.
Wait, what is the width of the slit? Dia suruh kita cari D. What is the slit of the slit? And dia suruh cari D pula. Dia suruh cari A. What is A? Dia suruh cari angle pula. Theta ni berapa? Sudah. Alright. So, berapa kita nak kira? So, kat sini, kita dah bagi. Okay, kat sini kita pakai untuk kes yang ni, delta Y sama dengan apa? Delta Y sama dengan 2, maknanya M, sebab kita tahu Y sama dengan M lambda L per A. Jadi, kalau yang pertama, kalau kita nak kira yang delta Y, delta Y adalah sama dengan yang dia kata, if the separation between the two first order minima. Okay, two first order minima. Boleh saya faham? Okay, yang ni. Two first order minima. Saya tersilap lah. Bukan ini. Two first order minima, maknanya yang ini. Yang ini, ni order first order minima. First order minima, betul tak? First order minima. Kedua-duanya. Beza dua first minima. Ha, ini. Ini ayat dia, kena faham. So, delta Y. Bermaksud kita dapat inilah. Okay, bermaksud delta Y sama dengan 2 lambda L per A. So, maknanya 2 lambda L, 2 lambda, 2 M. 2 M lambda. Kalau ada M yang pertama, bermaksud dia akan jadi 2, 2, Allah. 2 lambda L per A. Betul. Jadi, A sama dengan 2 lambda L per delta Y. Jadi 2 darab dengan 1, 2.2 kali 10 kuasa negatif 6. Okay. Darabkan dengan L adalah 84. Kali 10 kuasa negatif 2. Bahagikan dengan delta Y adalah 0.4 kali 10 kuasa negatif 3. So A adalah 12.2 in negatif 6 darab dengan 2 darab dengan 84 in negatif 2 bahagikan dengan 0.4 in negatif 3. Dapatlah 5.12 kali 10 kuasa negatif 2 meter. Okay, kita dapat dia punya D. Dapat D pula A. Sekarang ni kita dapat width of the slit. Sekarang ni kita nak kira what is the diffraction angle. Kita gunakan balik konsep apa? Diffraction angle. Kita gunakan konsep balik A sin theta ni. A sin theta sama dengan M lambda. Okay, dapatlah A sin theta equal to M lambda. Jadi sebagai M yang pertama, so akan dapat dapat apa? Dapat Allah. So dapatlah sin theta equal to 1 darab dengan lambda adalah 12.2 kali 10 kuasa negatif 6 bahagikan dengan A. A yang kita dapat yang ini adalah 5.12 kali 10 kuasa negatif 2. So dapat 12.2 in negatif 6 bahagi dengan 5.12 in negatif 2. Kan dapatlah theta sama dengan yang shift. Dapatlah 0.0137 degree, betul? Sangat-sangat kecil. Okay? Betul lah, logik lah. Sebab apa? Sebab ini yang ini adalah single slip. Sangat-sangat kecil. Okay? Boleh follow? Sikit lagi. Oh, last. Last. Okay. Lagi 12 slide. Sikit lagi. Okay. Okay tak korang ni? Okay ke? Ni macam senyap ni. Okay. Sikit lagi. Dah nak habis lah. Okay. Saya rasa bukan kuliah kita je kot yang tak habis. Kuliah lain pun ramai lagi tak habis kan? Ada kuliah yang dah habis ke? Chapter. Rasa macam ramai. Okey lah. Tak apalah. Alright. Okay. Okay, tadi tu habis. Maksudnya tadi kita yang paling penting adalah kena ingat A sin theta equal to M lambda dan juga yang penting tadi Y equal to M lambda L divided by A dan juga A sin theta equal to M lambda. Ha ni. Ingat ni. Yang tadi. Okay, diffraction tadi. Alright. Ingat ni cukup. Alright. So, kita masuk kepada last subtopik bersama saya. Lepas ni dah bersama dengan orang lain. Okay. Lepas ni tidak ada lagi dah kedengaran cerita-cerita daripada saya kan. Dengarlah cerita-cerita orang lain pula. Ya saya. Betul lah saya sebut. Kan ini minggu terakhir.
Kan, ini adalah minggu ke-18. Jadi, lepas ni, apa nama, lepas ni kita awak pergi final. Lepas final masuk semester kedua pula, kan. Ha. Jangan sedih-sedih. InsyaAllah kita bertemu lagi. Okay, ada lagi, ada lagi. Jangan risau. Saya ada je dekat asasi UPM. Saya masih lagi di UPM, kan. Saya tak berpindah lagi ke universiti lain. Tak ada, kan. Belum lagi ada niat nak pindah ke universiti lain lagi. Tak ada. Masih lagi nak berbakti kepada UPM lah. Okay. Alah, hai sedih pula dia. Okay, tak ada apa. Okay, last. Okay. Kita tengok kepada diffraction grating. Okay, this is the learning outcome dia. Okay, now. Ini kita pergi kepada diffraction grating. Combination effect of interference and diffraction. Okay. So, ini adalah. Ini apa? Ini diffraction grating. Awak pernah tengok tak diffraction grating? Grating awak. Saya rasa kat sekolah awak pernah pakai tau. Yang macam. Dia yang dia ada satu apa nama line kecil-kecil yang halus, lepas tu awak ambil laser, awak awak tujukan dekat apa nama kita panggil ni grating ni, dan awak nampak trend of macam nilah, trend yang macam nilah dia punya, orang kata apa, dia punya laser tu ataupun ni macam kita buat eksperimen 6 kan, awak buat kan grating. Okay, eksperimen 6 tu, grating, baru saya teringat. Okay. So, macam awak bagi laser, then dia pecah. Okay. Wah, iya dong. Udah sampai ke Bandung dah Umi ni. Tak sabar nak bercuti ni. Jarang buat eksperimen untuk fizik. Bali. Oh, Justin buat eksperimen untuk apa, Justin selalu? Buat untuk bio je ke? Yelah. Fizik, kenapa tak buat kat fizik pula? Okay. COVID. Oh, COVID. COVID eh. Okay. Oh, korang tak... Korang tak pergi sekolah ke? Masa tahun lepas? Pergi kan? Oh, cikgu tak buat. Oh, bukan ke cikgu kena buat video? Sekejap je. Oh, sedih. Tak apalah. Nanti tak tahulah berapa kali pergi sekolah. Lepas tu PKP. Oh, sedih ke? Alah, sedihnya. Tak apa, tak apa. Nanti 7 bulan terkurung. Allah, sedihnya. Tapi tak apa. Nanti masuk semester depan, kita akan buat hands on. Okay? Weh, sampai ke KPM Justin ni. Ini wakil pelajar Malaysia ni. Ha, dah macam program bersamamu. Okay. Hebat Justin. Ha, bolehlah Justin dapat peluang jumpa. Wow. Hebat dia. Dahsyat Justin dapat jumpa DG tu. Ha, kita selalu jumpa DG kesihatan je dekat TV. Dia DG online. Dahsyat Justin ni. Okay lah. Okay. Diputi apa, director, direct apa? DG ni apa nama panggil? Alah. Apa kita panggil ni? Pengarah kesihatan. Director General. Director General. Okay. Right. Kalau awak pergi dekat dalam kementerian tu, dia yang paling tinggi. Ketua kementerian. Ketua setusa. Okay. Kalau jumpa Syed Saddiq, untuk Justin. Syed Saddiq ni kan dah dia kementerian lain. Ni untuk ni Syed Saddiq kementerian lain. Masa dulu. Sibuk sangat tau Syed Saddiq. Baiklah tengok si Amir daripada Syed Saddiq, kan. Ha. Alright. Untuk KPM bukan KKM lah, tapi DG tu dekat setiap kementerian ada. Macam KKM tu macam Datuk Isyam, Tan Sri Isyam kan. Ha. Kalau macam KPM tu saya tak ingat siapa dia punya DG tu, kan. Ha. So samalah. Okey. Da'i Farhan, siapa Da'i Farhan? Da'i Farhan siapa? Saya tengok Wania Selita je. Nampak? Da'i Farhan siapa ni? Oh. Oh, dunia saya. Saya lupa lah. Okay. Minta maaf lah. Terlupa pula da'i tu. Allah, hai. Terlupa pula kawan apa. Junior saya tu. Allah, kesian dia. Terlupa pula ke da'i Farhan. Okay, apalah khabar dia. Harapnya dia sihat lah hari ni. Okay. Favorite junior tu. Memang favorite junior tu. Kan, duk WhatsApp kita tanya beg hilang. Aduh, hai. Tapi tak apalah. Kan? Okay. Nangis dia. Ha, dah berjaya dah dia kan. Okey, kita sambung. Okey. Okay. Alright. So, diffracting grating, the diffracting grating consists of many equally spaced parallel slit. So, a typical grating contain several thousand line per centimeter. Maknanya dia line per centimeter. Maknanya dalam 1 cm ni, kalau satu line, kalaulah kita ada grating ni banyak, panjang dia 1 cm, dia mempunyai line yang banyak. Okay, beberapa line.
maknanya 1000 boleh jadi beribu beribu line per sentimeter ni dalam satu line ni sentimeter. Jadi dia punya kiraan 1000 per 1 sentimeter bacaan dia. Yang ni yang awak kena pastikan bila awak jawab exam, awak jawab soalan. Okey, awak kena tukarkan betul-betul value dia. Okey, nanti kita akan tengok kata apa, kita akan tengok sedikit example lah supaya bila awak menyelesaikan masalah berkaitan dengan grating ni awak tak silap. Okey. The intensity of the pattern of the screen on the screen is the result of the combined effect of the interference and diffraction. So, the condition for maxima is d sin theta equal to m lambda. Okey. Tadi kita cerita pasal single slit. And now kita pakai mini slit. Maknanya dah ada 1, 2, 3, 4. Can be 1000. Okay. Dengar ke? Dengar. Okay. Oh, ingatkan hilang dia. Okay. So, dia boleh jadi more pasal satu je. Okay. Single. Tapi now, dia many atau D. Jadi, kat ni untuk ada yang cerah, gelap. Ni cerah, gelap, cerah, gelap. Okay. Macam ni lah. Kita trend dia. Cerah, gelap, cerah, gelap, cerah, gelap, cerah, cerah, gelap, cerah, gelap. Okay. Dan ni. Okay. Now, kat sini. Jadi the equation yang kita boleh pakai adalah d sin theta equal to m lambda. Okay. Okay, ni dengar ke lag lagi tak? Lag ke? Okay, dengar tak? Ada lag ke? Cuba dengar. Okay. Cuba dengar. Ada lag tak? Okay. Alright. Okay. So, ni ada internet tak stable ni. Tapi tak apa. Sikit lagi. Okay. So, since d sin theta equal to m lambda and the integer m is the order of number of the diffraction pattern. Okay. If the distance from the grating to the screen is L, kalau lah jarak daripada grating ke screen adalah sebanyak L, okay, then the distance of the M or the bright fringe from the central is given as daripada tengah-tengah ni, kalau kita ada di tengah-tengah, okay, dia punya jarak Y, okay, daripada central kepada kata M ke Y, Y pertama, okay, Y is equal to M lambda L per D. Sebab apa D? Sebab kita ambil konsep macam kita pakai single slit tadi. Okay, so this is the diffraction grating. If the incident radiation contains several wavelengths, each wavelength deviates through a specific angle. So all the wavelengths are focused at m equal to 0. Okay, m equal to 0. Okay, this is m equal to 1, m equal to 2. Okay, this is called the zero order maximum. So the first order maximum corresponding to m1. Kat sinilah m1. And note that the sharpness of the principal maximum at the broad range of the dark area. This is the contrast to the broad bright fringe characteristic of the two slit interface pattern. Okay, tak apa. So yang ni lah kata apa, kita nak tengok dia punya trend. Contohnya kalau awak tengok diffracting grating punya eksperimen, kita boleh pakai dekat CD lah. Saya tak tahulah zaman sekarang ada lagi CD tak. Kalau dulu ada disk. Okay, kalau macam kecil-kecil dulu, saya suka pergi pasar malam. Okay, sebab masa tu lah keluar cerita yang kita boleh beli kan kat pasar malam tu. Contoh yang beli harga RM5 kan, RM1. Tapi sekarang dah tak ada lah. Sekarang ni sebab dah ada kemajuan, dah ada Netflix kan, tak jumpa dah Disney lagi. Right. So kat sini kita boleh letak, bila awak letak laser awak akan nampak diffracting grating dah sekian. Okay, so this is contoh diffracting grating lah. Jadi ini untuk contoh kalau kita pakai monochromatic light, bila monochromatic light satu light je lah, satu laser, satu wavelength saja. Jadi kita boleh nampak m equal to 1, 0, 1, 2 and so on lah. Alright, so ini yang dipanggil sebagai Y. Ini Y1, ini Y2. Okay, Y dikira bermula daripada tengah, daripada center. Dia tak boleh dikira di antara satu point ke satu point. Okay, alright. Sini,
Okay, so this is the AFM. Ini okay, antara apa kita punya application dari segi grading tadi tu, kita nak tengok morphology of material. Okay, contohnya awak ada satu, katakan kita ada satu, kita dah, awak ada chart. Okay, awak ada chart lah. Awak ada satu kita panggil apa? Kita panggil chart ya. Eh, dengar ke? Ke lag? Okay ke? Dengar. Okay, tak lag kan? Okay. So let's say kita ada, okay, awak ada kat meja awak. Meja awak tu awak nak tengok, dia ada bentuk macam mana, rupa dia. Jadi kita gunakan konsep AFM ni, okay, atomic force microscope ni, adalah digunakan untuk kita nak kira surface topography of the sample. Maknanya kita nak tengok berapa tu size, macam contohnya kalau ada microorganism ke dekat awak punya, dekat awak punya meja, ataupun ada surface roughness ke, ada uneven surface ke kan. So kat sini kita tengok topography of the sample. Okay, menggunakan konsep AFM ni. Maknanya kita bagi laser tadi tu, kita nak check. Kat sini lah, kita nampak lah. Kalau kat sini kita boleh nampak dia punya pattern-pattern, dia ada dash. Ini adalah application lah kalau awak pergi buat kepada master atau awak PhD nanti. Okay, awak berstudy dengan bidang material, awak akan jumpa macam apa penggunaan benda-benda ni. Okay, benda-benda ni akan digunakan nanti. Alright. So, oh ni dah bagi jawapan terus. Okay, tak apa. Saya lupa nak hide kan. Tapi tak apalah. Kita terus lah. Eh, ni macam okay, betul tu, tak apalah. So, kita tengok. Example, white light is spread out into a spectral component by a diffraction grating. If the grating has 2,000 line per centimeter. Ha, ingat eh. Yang ni yang paling penting. Bila dia bagi 2,000 line per meter, bermaksud D adalah sama dengan 200 line bahagi dengan 1 centimeter. Ha, bila awak buat kiraan, awak kena pastikan D sama dengan 2,000 bahagi dengan 1 centimeter. Awak jangan terus ambil 2,000. Nanti awak dapat kiraan tu salah. Okay. At what angle does the red light of wavelength, dia bagi wavelength 640 nanometer sama dengan 640 kalikan dengan apa nama kita panggil, kalikan dengan 1/10 kuasa negatif 9 meter. Okay. Sebenarnya kat sini kata if the grating has 2,000 line per centimeter. Ini bukan D tau. Okay. Kalau kita cerita tadi, okay, jarak satu line tadi, okay, ini adalah D. Ini adalah D. Okay. Dalam D ni ada line banyak eh. So dia ada dua. Dia ada 2,000 line per centimeter. Maksudnya dalam 1 centimeter, okay, ada 2,000 line. Jadi D dia berapa? D adalah sama dengan, okay, D adalah sama dengan 1 bahagikan dengan number of apa nama? Bahagikan dengan, katalah kat sini adalah sebagai N. Okay, kita bagikan, kita nama dia sebagai N. Okay, line per centimeter ni kita bagi sebagai N. So 1 bahagi N, which is 1 centimeter, which is 1 bahagi 2,000 bahagi 1 centimeter. Bermaksud 1 centimeter bahagikan dengan 2,000. Okay. 2,000. Okay, kat sini yang kena hati-hati. Jadi persamaan 1 kali 10 kuasa negatif 2 meter bahagikan 2,000. Bersamaan 1 bahagi 2,000. Nampak? Boleh faham tak? Dapatlah D ni. Okay? Clear? Jadi kalau kita nak kira what is the angle of the red light of the wavelength appear in the first order, kita gunakan equation D sin theta equal to M lambda. Yang mana M sama dengan 1. Sebab apa? Sebab kita kan nak kira untuk first order. Jadi theta sama dengan sin, inverse sin M lambda per D. Jadi M adalah 1 dekat sini. Ini adalah lambda. Okay, D kita dah kira. D adalah 1 bahagi 200,000. Nampak? Ha, dapatlah value of theta ni. Okay, clear? Okay. So, yang example seterusnya, lupa nak hide. Okay. Tak apa. Intense white light is incident on a diffraction grating that has 600 line per millimeter. So, katalah this is N. Okay. Number of line per meter adalah N. Kita bagi N. Jadi, diffraction D adalah sama dengan 1 per N. Okay. 1 per N. Jadi, N adalah 600 line per millimeter. Jadi, D adalah sama dengan 1 bahagi N. Sama dengan 1 bahagi 600 line. 600 line per milimeter. Bila per milimeter, milimeter kita bawa naik atas. Sama dengan 1 milimeter.
bersamaan 1 kali 10 kuasa negatif 3 bahagikan dengan 600 bersamaan 1 bagi 600 sebab ada 3 kosong. Dapatlah 600 ribu. Boleh faham? Kan ni 600 line per milimeter 1 per negatif 3 kan? Betul lah. Okay, 1 betul ke ni? Sekejap. 1 bahagi 1 in negatif 3 bahagikan dengan 6. Takut saya pun takut silap bagi. Eh. Satu in negatif 3 bahagi 600. Okey, 1 bagi answer. Okey, betul lah saya tulis 600,000. Cuma saya rasa kat sini saya tersilap ni. 1 2 3 4 5. Kat sini terpadam ni terlebih ni. Okey, terpadam. Okey, terlebih padam. Terlebih kosong pula. Okey. So what is the highest order in which the complete visible spectrum can be seen using grating? Maknanya dia suruh cari highest order. Highest order yang paling tinggi lah. Maknanya apabila kalau kita tengok tadi grating sini, ini adalah slit kan tadi D. Dia akan pergi ke sini kan. Okay, yang ni adalah tengah-tengah theta. So the perfect angle. Highest order lah apabila dia mempunyai angle sama dengan 90 degree. So that's why kita gunakan equation D sin theta equal to M lambda. Jadi M adalah kita kira berapa highest order. M sama dengan D sin theta per lambda. Jadi sebabkan nak take highest order, sin theta, theta adalah sama dengan 90 degree. Sama dengan 600 ribu ni. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kali dengan 700 ribu nanometer. Cuba kira sekejap. 600 ribu. Kali dengan 700 di negatif 9. Sin 90 bagi answer. 2.3. Oh, ni kiraan ni betul. Okay. 2.38. Jadi bila 2.38, dalam kita punya order, kita tidak ada perpuluhan. Jadi order yang paling rapat adalah 2. Walaupun dia jadi 2.99, kita tak boleh bagi dia tak boleh bagi 3 tau. Sebab apa? Sebab dia mesti, point tu mesti yang lebih bawah daripada dia. Kita tak boleh point dia pergi genap. Dia akan jadi 2.99 yang order adalah kedua. Boleh faham tak? Clear? Sebab dia tak wujud. Sebab kita bila dia buat macam ni adalah ini yang pertama. Ini adalah yang 0. This is 1. This is 2. Jadi kalaulah kita dapat the point yang ke sini adalah 2.99. 3 ni tak wujud kan? 3 ni tak wujud. Jadi adalah paling dekat lah 2 yang kita appear dalam dekat kita punya screen tu. Okay? Alright. So next, what is the angular separation between the violet edge 400 mm and the red edge 700 mm of the first order spectrum? Dia suruh kita cari that perbezaan di antara angle. So first kita kira yang untuk ni untuk red, ni untuk separation between the violet edge and ni violet. This is red. Yang ni untuk red. Okay. Pecah pada dua. So violet kita dapat angle adalah 1, 2, 3 yang ni tersilap ni. Kita lebih. Okay. 13.89. Yang untuk red kita dapat 24.83 degree. Jadi perbezaan dia tolak saja dapatlah 10.94. Okay, boleh faham eh? Clear? Alright. So this is a fringe pattern yang kita boleh jumpa kalau awak pergi buat lebih. Okay, this is the equation yang kita pakai. Ini macam dia kata apa? Summary lah. Okay, summary. And this is the fringe pattern yang kita jumpa tadi lah. Kita belajar berkaitan dengan berkaitan dengan neutering tadi. Okay, habislah physics ASP 0504 dengan saya. Okay. Lepas ni belajarlah fizik dengan orang lain pula. Alright, ada soalan dekat ini? Ada apa-apa soalan? Sebelum kita habiskan kelas. Alah, sedihnya pula. Tak apa, kita jumpa hari Jumaat. Hari Jumaat lagi. Hari Jumaat ada. Hari Jumaat saya nak kita buat revision sikit lah. Okay. Hari Jumaat saya akan bincangkan, saya akan bagi result markah untuk continuous awak. Okay. Jaman online. Okay. Zaidan nak tapau. Okay. Kita semua bagi alamat kat Zaidan. Terima kasih Zaidan. Okay. Kalau boleh KFC lah. Alright. Setiap seorang satu. Okay tu. Alright. Thank you Zaidan. Okay. So hari Jumaat kita akan ada kelas pukul 8
Sebabkan kita dah tak ada benda lagi kan. 8 setengah lah kita hijmat. Sabar sekejap.